Hello semua. Dalam video ini kita akan teruskan perbincangan soalan latihan dalam modul kita soalan kelima. Okey, untuk soalan ini macam ni. Di sebuah universiti tertentu di Malaysia, 40% pelajarnya ialah pemegang beasiswa. Apakah kebelang kalian bahawa sekurang-kurangnya 55 daripada 150 pelajar yang dipilih secara rawak adalah pemegang beasiswa. So kat sini dia memang dia nak cari kebarang kalian yang pemegang beasiswa betul tak? Kehendak soalan dia telah menyatakan pemegang beasiswa. So kat sini empat puluh peratus sebenarnya merupakan apa? Dia merupakan kebarang kalian yang berjaya. Okay? So kita tahu P itu sama dengan kosong perpuluhan empat sebab 0.4 ini memang pemegang biasiswa dan kehendak soalan kita memang nak cari pemegang biasiswa maksudnya dia memang menepatilah. so ini adalah case yang berjaya Okay, pemegang apa biasiswa tu merupakan apa yang kita nak so dia merupakan kebarangkalian yang berjaya so kalau saya tahu kebarangkalian yang berjaya tu 0.4 so kebarangkalian yang gagal tu q tu sama dengan apa satu tolak dengan P iaitu sama dengan 0.6. So normally kita akan tulis semua benda, semua information dululah so that nanti lebih senang untuk kita nak buat. Okay, so sini dia cakap dia, dia nak cari apa? Kebarangkalian. Okay, kita nak cari P untuk apa? Yang ini kurang-kurangnya 55 daripada 150. Sebenarnya yang ini merupakan perkadaran sampel. Okay, so kita bukan nak cari bilangan orang yang sini dia cakap 55 daripada 150 pelajar yang dipilih secara rawak. So 150 ini sebenarnya merupakan sampel size kita. Okay, maksudnya dari 150 50 orang ini, ini adalah size sampel kita. So dia pilihlah dari 150 ini, 55 orang ini merupakan apa? Pemegang Siswa. Okay, so kena perhati-hati. So first of all, dari sini kamu kena tahulah, okay, ini merupakan sebenarnya dia merupakan perkadaran sampel. 55 daripada 150. Okay, yang ini kan? Okay, so ini adalah perkadaran sampel kita. So, soalan yang nak cari tu sebenarnya memang macam ni, dia cakap perkadaran sampel. Okey, yang P ini sekurang-kurangnya. Kalau kamu nampak keywords ini sekurang-kurangnya maksud apa? Sekurang-kurangnya maksud apa? Maksudnya tidak kurang daripada, betul tak? At least dia ada 55 daripada 150. So maksudnya dia mesti lebih besar atau sama dengan at least. Okay? So 55 per 150. Ini merupakan kehendak soalan kita. Okay? 150 yang ini. Okay? So sekarang, sebelum kita, kamu nak cari jawapan ini, first of all, kita kena buat apa dulu? So dari sini, kita kena tulis dulu lah tata tanda yang kita nak tu. Okay? So macam mana tulis? Okay, so kamu kena tahulah sebab dia dah cukup besar. Size sample dia cukup besar. Memang kita boleh anggap dia sebagai taburan normal. Okey, taburan normal. So saya tulislah perkadaran sampel. Okey, dia menghampiri apa? taburan normal. So kita tahu P itu sama dengan 0.4. Okey, lepas tu variance untuk perkadaran sampel adalah 0.4. Okey, kita darab dengan 0.6. Bahagi dengan 150. Okey. Kalau kamu nak kira, boleh juga. Okay, so kita kira dulu lah. Kalau ada kalkulator kan, so kita kira dulu. Yang ini memang kita salin dulu. Okay, yang sama tu kita salin balik lah. Okay, yang variance tu kita kena kira. So macam mana kira? Okay, saya buka 0.4 kita darab dengan 0.6 kan. So dapat jawapan kita bahagi dengan 150. So apa yang kamu akan dapat? 1.6 time okey 1.6 1.6 darab dengan 10 kuasa negatif 3 jangan abaikan negatif 3 ini dia maksud jawapan kita kena bundarkan titik perpuluhan kita ke depan 3 titik perpuluhan okey tiga tempat so 1 2 3 so maksudnya sini kita akan dapat apa kosong 0016 Ha, macam ni baru betul. Okay? So, ingatlah yang ini sangat penting. First of all, kalau kamu nak cari, kita memang kena ada tata tanda dulu. Sebab mengapa? Tata tanda ini akan digunakan untuk nanti kita nak buat proses pemiawaian. Okay? So, sekarang kita teruskan. Okay. Ini kehendak soalan kita lah. So, masih ingat tak? First of all, kalau kamu nak buat tu, kita kena buat proses pembetulan kesen Uh, Keselanjaran dulu Okay So <coughs> Macam mana Salin apa yang ada dulu Okay Yang ini lebih besar Dan sama dengan Bila kamu buat pembetulan Hanya tinggal lebih besar sahaja So yang ini 55 Per 150 Saya salin balik lah ha. Okay So Nak tambah atau tolak Bila kita buat pembetulan So kat sini lebih besar Kalau normally lebih besar tu tambah lah tapi dia sama dengan kita kena terbalikkan. Jadi tolak. Okey, tolak apa? 1 per 2 N. N itu 150. Salin saja kan? Okey, ganti saja apa yang ada. So sekarang kita cuba kira tengok boleh dapat jawapan tak? Okey. Okey, kita kira tengok dengan kalkulator ya. Okey, so macam mana? So first, okey, kamu tekanlah 55 dak bahagi 150. Normally saya akan tekan macam ni lah. Untuk yang depan sama dengan, Okey kira macam ni. Kalau tak kan, ok lepas tu kamu, kamu, baru tolak. Kalau tak kan, kamu nak tekan semua tu, boleh juga. Nampak saja ada pecahan, mesti letak kurungan. 55 per 150, tutup kurungan. So tolak dengan apa? Tolak dengan 1 per dengan apa? 2 darab 150. Kalau kamu cepat, dah tahu. Okey, kita teruskan. So, sekarang kita tekan. Dapat jawapan apa? 109 per 300, kan? Okay, so kamu boleh tekan A, B, C sekali lagi. Okay, so kita dapat jawapan ini. Okay, tak? betul tak kalau saya nak te uh, tulis tu, saya kena tulis yang ini? Okay, janganlah sebab dia belum final answer lagi. So, belum, bila belum final answer, kita tulis yang, kita remain yang benda ini. Okay, 109. Okay, macam inilah 109 per 300. Kita remain yang ini dulu. Okay? So sekarang next step. Okay, ini adalah proses per apa? Proses perbetulan keselanjaran. So lepas tu kita nak buat proses pemiawaian. So macam mana? Okay, sama juga. P ni dah jadi Z. Okay. So Z kita skor Z kita macam mana? 109 per 300. Kita kena tolak dengan min kita iaitu 0.4. Bahagi dengan, ingat square root. Okay. Punca kuasa 2, 0.0016. Yang ini. Tutup kurungan. Okay. Baru boleh. So sekarang kita kira dulu nilai dia macam mana. Okay. Yang ini lebih besar daripada kan. Okay. So sekarang kita kira tengok apakah jawapan yang kita dapat ni. So senang saja. Ingatlah bila kita nak kira, kita kira yang atas dulu. Okay nampak tak pecahan so letak buka kurungan 109 per 300 saya tutup kurungan tolak dengan 0 per 0.4 okey kita kira dapat jawapan yang atas dulu okey ingat jangan padamkan jawapan ini ya sebab kita kena bahagi dengan apa jawapan yang bawah square root 0.0016 macam ni okey kamu akan dapat jawapan sama dengan Okey, inilah jawapan yang kita nak. So yang ini ah, nampak panjang kan? Is okay, sebab dah final dah kita nak rujuk jadual kita. Memang kita nak apa? Tiga titik perpuluhan sahaja, betul tak? So negatif kosong perpuluhan sembilan satu tujuh. So saya akan tulislah negatif kosong perpuluhan sembilan satu tujuh yang ini. Okey. So yang ini kalau kamu nak buat tu kita boleh rujuk pada jadual lah. Okey, masih ingat tak cara kita rujuk jadual? Kamu kena lukis dulu, okey. Lukis dulu nak tengok okey dia di sebelah mana. Okey, yang negatif tu maksudnya dia di sini. Negatif 0.917. So kita nak cari tu lebih besar. Maksudnya dia di sebelah bahagian yang besar. Okey, kalau saya nak cari yang ini, nilai negatif tu memang dia tak ada. So, kalau saya nak rujuk jadual, memang saya kena tukarkan dia jadi, ha, dia memang mas, macam ni lah. Okay? Kalau dia di sebelah kanan, yang kosong perpuluhan yang ini, 917 itu, sebenarnya dia sama juga dengan yang sebelah kiri. So, memang sebelah sini, dia sama dengan sebelah sini. So, kalau kamu nak tengok jadual, memanglah kita tahu sebenarnya nilai ini, okay, P ini kan? Yang ini P Z tu lebih besar daripada negatif 0.917. Tapi yang untuk yang ini Z tu kurang daripada yang positif 0.917. So kamu rujuk sajalah dalam kalkulator itu. Okey dalam jadual itu kamu dah boleh dapat jawapan. Tapi untuk kalkulator lagi senang. Mengapa? Sebab kamu terus tekan kalkulator sahaja dah boleh dapat jawapan. Okey mesti ingatlah mod dua kali. Lepas tu tekan ST. So kamu dapatlah dapat tekan satu dapat ST kan? Okay, mesti make sure okay di screen kamu kalkulator tu ada ST. Lepas tu kamu tekan Shift, tekan tiga. Okay, so ada PQR. So soalan ni macam mana? Okay, sama saja kedua-dua nilai ni kan? So kalau saya ikut yang so uh, jawapan saya tu tadi tu, saya tak tukar apa-apa pun. Saya tahu lebih besar maksudnya dia di graf tu di sebelah kanan. Kalau di sebelah kanan saya kena pilih R iaitu 3. Okey, lepas tu saya key in sajalah kalau ada negatif saya key in negatif 0.917 tutup kurungan dapat jawapan. Ha inilah apa yang kita nak 0.820 4. Okey, kamu nak ambil 4 titik perpuluhan boleh juga sebab kalau dalam jadual tu memang kamu akan dapat yang ini ya. Okey, jawapan dia exactly the same. Okey, kamu nak ambil 3 titik perpuluhan boleh juga, nak ambil 4 boleh juga. So ini merupakan jawapan kita. Okey, dan memang ya, kalau kamu rujuk jadual tu, graf tu yang ini memang sama dengan sebelah ini. Kedua-dua juga 0.8204 dan dia memang logik sebab dia di bahagian yang besar. Dia lebih besar daripada 0.5. So inilah jawapan kita. Okay. So harap kamu belajar sesuatu. Thank you semua.